Uja. Ini top 10 Uja paling teruk ketua mangkang dalam belanjawan 2025. Satu, hutang negara tertinggi dalam sejarah iaitu 1.17 trilion ringgit pada tahun lepas. Meningkat 92.9 bilion. Dia kata ini hutang paling teruk dan paling tinggi dalam sejarah. Hakikatnya, tahun 2021 zaman PN hutang baru 100 bilion. 2022 zaman PN juga hutang baru 100 bilion. 2023 zaman PMX hutang baru hanya 93 bilion. Tahun ini 86 bilion dan tahun depan insya-Allah 80 bilion. So mana lagi tinggi? Nombor 2. Dan 90% isi rumah di negara ini terkesan dengan kenaikan kos sara hidup. Beliau kata kos sara hidup sangat tinggi dan kenaikan harga barang mendadak. Hakikatnya adalah harga barang daripada merdeka lagi sampai sekarang memang akan meningkat. Apa tugas kerajaan? Dia kena kawal kenaikan itu. Zaman Perikatan Nasional, kenaikan atau inflasi adalah 4%. Itu yang ditinggalkan kepada PMX. Bila PMX ambil alih, yang terbaru ni data menunjukkan kenaikan atau inflasi hanya 1.9%. So mana lagi tinggi? Nombor 3. Rakyat mahukan program bantuan tunai diperluaskan. Dia kata rakyat nakkan bantuan tunai yang lagi banyak. Apa hakikat yang sebenar? Tahun 2021, bantuan tunai kepada rakyat di zaman Perikatan Nasional hanya RM1,800 maksimum. 2022, zaman beliau juga, berapa maksimum? RM2,000. Zaman Datuk Seri Anwar, belanjawan 2025 ni, berapa kenaikannya? Maksimum sumbangan tunai rahmat adalah RM4,600. So, mana lagi tinggi? Keempat, rakyat mahukan peluang pekerjaan yang luas dan berkualiti. Beliau kata rakyat perlukan peluang pekerjaan yang banyak dan berkualiti. Macam mana nak tingkatkan peluang pekerjaan? Kena tarik pelaburan. Zaman mereka, zaman PN 2021, berapa pelaburan yang masuk? RM310 bilion. 2022, zaman PN juga, berapa? RM268 bilion. Zaman Madani tahun lepas, berapa? RM330 bilion. Paling tinggi dalam sejarah. Bila pelaburan masuk paling tinggi dalam sejarah, peluang pekerjaan pun meningkat dan beri peluang pekerjaan banyak pada rakyat. Selain itu, dalam belanjawan 2025 juga diperuntukkan 200 juta untuk layakkan 11,000 bakat tempatan dalam semikonduktor. Dan 20 juta ringgit diperuntukkan dalam belanjawan baru ni untuk layakkan lebih ramai graduan dalam engineering. Dan buat pertama kali dalam sejarah juga, sebelum ini, kalau kamu engineer masuk kerja, dapat gaji RM1,800 pun okey. Tapi kerajaan hari ini buat pertama kali dalam sejarah, perkenalkan gaji bermaruah. Lepas ini, akan ada starting salary untuk beberapa sektor, contohnya mechanical engineering. Lepas ni kena ada starting, contohnya RM3,300 sebagai gaji permulaan. Ini yang diberikan iaitu peluang pekerjaan dan juga peluang pekerjaan berkualiti dan bermaruah untuk anak tempatan. Kelima, rakyat mahukan perkhidmatan kesihatan awam yang berkualiti. Dia kata rakyat perlukan peruntukan kesihatan yang banyak. Zaman COVID, zaman krisis kesihatan pun, zaman PN hanya bagi RM32 bilion saja peruntukan. Di bawah belanjawan 2025 ni, peruntukan untuk kesihatan adalah RM45 bilion. Mana lagi tinggi? Keenam, rakyat mahukan bantuan kewangan yang lebih besar bagi pendidikan. Dia kata perlukan peruntukan lebih tinggi untuk pendidikan. Zaman PN 2021, berapa peruntukan pendidikan? RM50 bilion. Baru ni, belanjawan 2025, berapa peruntukan untuk pendidikan? RM64 bilion. So mana lagi tinggi? 7. Tengok dulu sektor yang mana, tengok dulu ketika waktu yang mana kepada sektor-sektor yang harus dinaikkan gaji minimum. Dia kata oh, kononnya kenaikan diorang dulu masa naikkan gaji minimum kepada RM1,500 dengan PM naikkan gaji minimum kepada RM1,700 ni ada beza. Sebab dulu diorang tengok waktu tertentu, sektor tertentu. Ini pembohongan besar. Sebenarnya tak ada beza pun. Naikkan gaji minimum zaman PN kepada RM1,500, naikkan gaji minimum zaman PMX kepada RM1,700 menggunakan kaedah dan mekanisme sama. Kalau betul ada perbezaan dari segi sektor tertentu, waktu tertentu, kita cabar makan buktikan apa bezanya. Tak ada beza pun. Ke-8. Dan kaitkan pula bahawa seolah-olah kontrak itu telah diberikan zaman dulu sebelum beliau menjadi Yang Maha Makmur. Hamzah kata pasal high-tech padu ni tidak diberikan zaman PN pun, hanya pada zaman Madani. Hakikatnya projek itu diberikan pada tahun 2021. Siapa kerajaan 2021? Perikatan Nasional. Renewal of contract berlaku pada tahun 2022 iaitu zaman PN, dan 2023 pada zaman Madani. 9. Tarikh kelulusan Kementerian Kewangan diperolehi Februari 2024. Dan pembelian saham berlaku pada Mac 2024. Punyalah beliau nak buktikan yang benda ni berlaku zaman Madani sampaikan beliau terkantoi. Apa yang terkantoi? Dia kata, oh, projek kepada high-tech ini diluluskan pada Februari 2024. Mac 2024, beliau sendiri kata, Farhaj beli saham high-tech. Apa maksudnya? Maknanya, waktu MOF luluskan projek itu kepada high-tech pada Februari 2024, Farhaj tak ada kaitan pun dengan high-tech baru. So, mana datang conflict of interest? Sebab Februari diberikan projek, Mac baru Farhaj beli saham company itu.
sebut dari mana pergi Coffee of Interest. Ini bukan saya kata, Hamzah dia yang kata dalam parlimen tadi Februari, reward projek itu oleh MOF. Mas baru Farhash ambil alih. So ini yang kata kantor sendiri. Dan yang terakhir ke 10, Rasul pun ada peruntukan yang Allah bagi. Ini nampak lebih pada Rasul ni, okay. Mungkin dia malaikat kot. Yang ke 10 ni bonus sikit lah. Sebab ini juga berlaku ketika ucapan Ketua Mangkang Tuan Ibrahim bangun dan cuba menyindir PMX kononnya lebih rasul daripada rasul. Walaupun kita tak nak cakap soal agama dan sebagainya, tapi kita semua yakin dan percaya Rasulullah akan lebih suka orang yang tak ambil gaji tapi buat kerja berbanding yang ambil gaji tapi ponting kerja dan pemalas pergi parlimen. Sebagai Ketua Mangkang, studilah dulu sebelum berhujah.